welcome back to my channel. My name is Muhammad Zairuddin and you can call me Zack, and this is my cat Hero. So saya recently baru balik daripada IKEA. Beli barang IKEA EFTERTRÄDA collection. So ni apa yang anda nampak belakang saya, tak termasuk kucing saya ni. Ni ada hoodie, bag dia, botol, towel. So dia ada banyak lagi, tapi ini apa yang saya belilah, dan termasuk sekali dengan baju dia. Untuk first kali, baju dia lah. So ni baju IKEA lah. Dia punya simple je. Ni daripada depan dia. Ni daripada belakang dia, dia ada logo IKEA. Kucing duduk kat tempat saya pula. Okey. Ni barcode dia. Saya rasa barcode ni dia inspire daripada Billy. So kalau berminat dengan baju ni, bolehlah pergi ke IKEA hari ni. Dia start 4 Mac 2021. Selagi stok dia. Ni yang kedua, botol air dia, plastik pun sama juga, ada barcode. Ni botol dia. Okey, agak simple sikit. Ini towel IKEA. So ni towel dia. Kalau buka, dia ada barcode. Ada barcode juga. So agak besar sikit lah. So ni belakang tak ada apa-apa lah, kosong. Harga towel dia kat sini. Kalau berminat, boleh pergi ke IKEA. Dia ada dua warna. Satu warna kuning. Okay. Tapi saya suka yang warna putih. Dia nampak simple. Okay, yang bestnya, ni bag dia, depan dia, belakang. Bag dia ada poket kat dalam. There's a pocket. So pocket ni function dia, kalau biasanya kalau letak barang ke, phone ke, kunci kan, biasa akan jatuh ke bawah. So kalau ada benda macam ni, so dia akan letak kat sini. So dia tak akan jatuh ke bawah. Good function lah. I recommend. Okay. Dan last kali, ramai orang terkejar-kejar kan, hoodie IKEA. Ni hoodie dia. Di belakang dia. So, saya akan pakai sekejap lah. So ni harga dia RM79. Ya, RM79. So ni dia punya hoodie yang korang boleh nampak. So ni saya ambil saiz yang M lah. Dia ada dua saiz, satu yang besar, satu yang kecil. So saya ambil yang kecil. So di belakang dia, korang boleh nampak. Ni daripada segi belakang. Ni daripada depan. Ni hoodie lah. So dia ada hood. Minat. So ni RM79. Ni daripada tepi. Belakang dia. So collection ni bermula 4 Mac. So boleh pergi ke IKEA terdekat kepada anda. Dan dia wall stock last. So siapa cepat dia dapat. Dan setiap orang boleh beli dua saja. Tak boleh beli lebih. So contoh kalau hoodie ni, boleh beli dua. Botol maksimum 2. Towel 2. So kalau nak beli banyak, bawalah ramai orang. Dan nanti kena queue lah macam saya. 5 jam kena tunggu.
sajalah. Jumpa lagi di next video.